baliklah. Ha? Sayang babak. Babak tu babak. Tu babak. Eh, jeje babak. Jeje babak. Sayang. Sayang babak. Sayang ridak. Ah, bodoh dengan Godi. Kau tak faham aku tanya. Sayang babak kau kecil. Dah. Ya. Ya. Yeah. Dah main dah? Dah pernah main? Tanya abah boleh tak? Abah? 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 Abah dengan kerem? Ya? Ya? Apa? Ya? Ya? Jadi, jadi. Jadi, ah jadi, ah jadi. Ya. Apalah nasib aku ni. Ya. Ya. Bapak mana bapak? Ah, ini pandang aku. Aduh. Eh, apa? Mana apa? Sayang. Sayang ke? Oi, nak gambar ibalah.